Ah, ingat rambut palsu. Macam mana apa ingat rambut palsu ah? Ya, rambut saya. Kalau tak diurus jadi macam ni tau. Di sana saya dah masak. Jadi nak makan sambil. Makan sambil. Ni, tapi you kena buat macam tu. Ini selalu pertama yang boleh makan sambil-sambil. Sementara, okey. Ha. Boleh. Tapi kena tunjuk produk tu. Hmm. Uncle makan apa tu? Uncle makan roti canai. Lepas guna kolagen, kena cuci balik ke? Okey. Bila lepas guna yang shampoo treatment ni, anda kena cuci sebab dia shampoo. Lepas pakai apa carrot tu pula, kena cuci. Ah, ha, my proses ketiga, keempat, tak perlu dah. Pak Azad nak tanya. Izul Mahmud nak tanya apa? Pak Azad tak basuh tangan kau? Kalau ada rumah pergi mana pun, daripada tadi dah mandi, dah solat kan? Saya makan ni dengan ada ayat semayang lah. Okey, saya super agak heran tau. Masa owner Kandita ni buat turun barang ni daripada Indo. Saya kata kat dia, saya kata rambut saya belakang ni ada macam rondo buat lah, kata Kak T. Saya rambut saya makin lama makin macam duk hilang kat sini. Tu dia kata tak apa abang, abang try ni. So, abang try ni. So, Kak Ngah tu kata, Kak T silap lah Kak Ngah. Kak Ngah kata, Pak Zat, cuba try Kandita ni. Saya kata try kan itu. Apa ni macam efek umur makin hilang rambut tu Kak Ngah kata. Try shampoo ni dulu. Lepas tu try dia punya serum, try dengan tonik dia. Buat benda tu kerap. Okey lah, saya pun beritahu lah Kak Ira. Founder ni Kak Ratu. Saya kata Kak Ngah tadi siapa? Yelah, tapi Kak Ngah. Nama dia Ratu. Nama dia Ratu. Kak Ratu. Ha. Oh, mantan yang jumpa tu korang. Aku tak boleh jumpa kat Ratu tu. Hai KJ, korang ni apa nak kena tampar ke apa ni? AJ lah. Ha. Assalamualaikum, Zat. Kak Zat, semua Zat dengan Ira dekat Lumut. Masa tu Azat, masa bercinta dengan Ira. Dekat Lumut? Kita pernah pergi Lumut ni, meh. Mana pernah kita pergi Lumut? Masa tu Azat masa bercinta dengan Ira. Tahu, saya bercerita dengan Ira mana-mana tempat saya pergi. Tapi Lumut ke? Lumut, kita pergi Lumut ni. Lumut apa? Perak. Ha. Shooting kot. Shooting. Lepas pakai shampoo, pakai apa? Lepas pakai, nanti saya akan macam ni. Lepas saya makan ni, saya akan suruh bibik ni basuh rambut saya. Kak makan di sebelah meja Azad. Kak Laila, dekat Lumut ya. Dasyat. Ketok ni cara pakai dia. Ya, anak sulung akak kan dah umur 21, tak lama dah. Kat Lumut lah. Saya cuba ingat kak. Saya mungkin zaman-zaman tu saya kerap pergi syuting. Kadang-kadang lah kat Lumut, kadang-kadang ada kat Kemut. Tempat-tempat lah. Kak Ira mana kotak yang satu set tu? Yang satu set mana? Apa beza nombor satu dengan nombor empat? Sekejap ya. Ha? Nombor satu apa yang lima item tu? Nombor satu adalah shampoo mint ni. Nak beli satu set pun tak, yang mana Kak Ira? Satu-satu, deck nombor satu. Nombor dua ni adalah Candida hair treatment, collagen dia. Nombor tiga hair tonic. Nombor empat hair serum. So hair tonic dengan hair serum. Dia makan dekat JT nak ke Pangkor Azad. Oh, kita ke Pangkor, kita pernah pergi Pangkor ke? Tak pernah.
Dia kata kedai makan dekat jetty yang nak ke Pangkor. Kita tak pernah ke Pangkor. Tapi itulah. Ke Pangkor, kedai makan dekat dekat dekat, dekat, dekat jetty tu saya kat. Awak betul ke saya dengan Ira? Awesome. Ataupun awak betul ke Ira tu dengan saya? Mimi pun dah cakap juga dia dulu. Cakap tak baik. Mengundi di mana mamu? Tak baik cakap. Saya yang bukan-bukan tau. Kedok lah. Tak nak order lah produk Ira. Tak nak order lah produk Ira. Order lah kak dekat Bad Salam Encik, saya rabu gugur banyak kerana cancer. Mana satu yang perlu beli? Ah, ini penawar insyaAllah. Boleh kak, pakai okay. Kak. Ambil set nombor satu tu. Betul lah, Zekok berpinai lah. Okey, Kak Lailah. Apapun, tak apa, insyaAllah saya cuba memperingatkan balik. Tapi, anak dah besar sampai 21. Maksudnya, kami dah makin lama makin muda lah. Ira baru satu set tadi rambut. Saya kering dan lebat. Kalau kau cerita boleh jadi lembut tak rambut? Boleh, nombor satu. Ha. Nak lagi kau macam ni? Belum lagi lah. Anak-anak saya semua pakai Candita Serum Capsule. Ah, Candita Serum Capsule dah ada stok yang... Ha? Candita dah ada stok. Okey, sekarang stok semua dah ada complete penuh. Tunggu hangpa beli dekat Bakul Kala Kuning yang mana hangpa suka, tunggu kat apa tu HQ Post ya. Settle. Kalau lagi anda fikir, lagi gugur dalam anda rambut anda. Assalamualaikum, saya dah fresh shampoo dengan wangi tonik dia best. Sejuk di kepala, betul. Tak pernah lagi lah saya pakai tonik di kepala yang sejuk dekat lutut. Belum lagi. Tapi kalau sejuk di kepala itu betul lah. Betul kan? Ini tengok tadi ni. Shark 79 COD kat Astro boleh. Awak tak boleh. Saya kerja kat Astro. Kita sama-sama kerja kat sana. Tak. Hair tonic sejuk. Hilang sakit kepala. Rosie, itu memang best. Saya, to be honest, ada juga, ada juga yang pakai yang yang beritahu kata dia hilang, dia memang migraine. Harga cakap best lah tonik ni sejuk. Ah, ada yang pakai, pakai-pakai tonik kan. Dia pakai-pakai tonik kepala kan. Dia sejuk-sejuk-sejuk. Dia buka-buka mata, dia ada dekat betul Fujiyama. Mount Fujiyama tu. Fujiyama? Sejuk dia tahap macam tu. Betul kan? Fujiyama sejuk kan, boy? Ah, jangan main. So, benda-benda macam tu, you kena faham. Kau ni merapu je. Kenapa kau ni? Kenapa nampak aku sendiri? Sini, kita shampoo dia, kita sentar rambut dia. Wah, okay, cepat. Pergi basuh tangan dulu ya. Dahsyat kau datang eh. Ya, pergi dah basuh tangan. Kau macam bomba tu tadi. Kau ingat ni apa? Ada api? Okay. Aduh. Terkena ni, apa ni tadi? Akal! Sejuk dia macam sampai ke akak-akak yang terbaik. Akak-akak umbi. Baru nak beli tapi kelakar tengok dia. Betul, betul. Dia punya sejuk tu macam saya memang betul. Saya agree memang sampai ke akak. B, eh, you kena macam ni, B. Mak saya pakai, okay. Mak saya pakai. Dia, bayangkan dia pakai kat dalam rumah shampoo tu. Sejuk dia, tonik dia. Akak pokok rumah dia kat luar tu. Yang sejuk. Ada-ada, shampoo loose ada. Saya letak ya. Tapi tak banyak ni. Apa? Tak banyak apa? Tak banyak stok. Tapi kena belilah. Murah je. RM30 sahaja. Set ketiga on the way dah. Ha? Set ketiga dah. Ada, saya dah letak shampoo loose. Tapi kalau nak satu set, saya pin sekarang. Yang satu set semua ada. Okay. Harga cuma RM100 sahaja. Harga original RM200. Okay. Saya nak, Pak Azad kerja besok, saya nak settlekan dia dulu. Dia nak tidur dah. Sebelum dia berapu lebih banyak, saya shampoo rambut dia dulu. Biasa kalau saya lupa ya? Alah, selun ni pelik lah. Selun pusi-pusi. Nak buka nama kedai Selun Pusi-Kusi. Depan-depan sikit. Ah, My hand Stepit. Yeah. Okay, so kita nak shampoo rambut Pak Azad dengan Candita. Okay, jadi jangan sebut kat sini. Biarkan. Tak boleh sebut nama dia. Okay. So first, I sebut lah. Okay, so first kita akan pakai apa tu? I name my daughter after you, Nur Shazira Alisha. Wow, oh, sedap nama dia. Sedap tu nama Nur Shazira Alisha Syafa. Oh, spelling Katiman. Dia pun sama, Shazira S-Y-A, yeah. Oh, Masya Allah. Wow. Syafa, kalau dapat anak lelaki, jangan lupa Nur Azad. Pak Azad. Okay. Tapi tak payah bopak tu. Apa dia? Kena besarkan motor shampoo. Kita dalam progress. Saya akan besarkan dalam 200. Ini 150. Lepas ni kita buat 200 ml. Kak Ira, kena besarkan botol shampoo tonik tu. Dia berangin sejuk je. Moga cepatlah tumbuh rambut, insyaAllah. InsyaAllah. Kalau anda nak cepat tumbuh rambut lagi, anda kena letak kepala anda kat panas. Okay, sekarang ni kita nak start pakai dekat Pak Azad ni. So kita pakai shampoo dulu. Ha. Kalau rambut pendek, kita pakai 2 pump dah cukup. Ataupun 3 pump. Okay. Okay. Saya duduk diam, Sarah. But I watch drama you dulu and your name so nice. Alhamdulillah. Drama apa tu kakak tengok tu?
Okay, bismillahirrahmanirrahim. Kita jangan lupa bila korang letak shampoo, sebab ada orang kata tak ada banyak buih pun. Ha, cara dia adalah macam kat salon, kita letak shampoo tu, lepas tu kita kena letak air. Kena letak air, buih dia akan banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Macam pasu tak bu? Eh, lempatnya rambut you sekarang. Kan? Masa sebelum ni rambut dia tak banyak macam ni, rambut Pak Azad ni. Tak, dia cepat tumbuh. Jadi macam cepat dia saya. Cepat tumbuh eh? Lepas tu macam umpan dia tak ada pun sayang. Macam mana? Tidur tu best orang main rambut. Ya, memang lepas saya main rambut dia mesti dia tidur nyenyak. Sampai sebab saya kejut dia pukul 5. Dia pergi kerja. Sepatutnya dia dah tidur dah sekarang. Yelah, berapa kali aku makan untuk shampoo dengan tu? Baby, mana ni? Baby? Apa? Tawar mana? Tak apalah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nanti kat packaging boleh tulis cara apply, sebab nanti kita tak tulis cara nak guna. Boleh. First kita pakai shampoo ni. Okay, ni saya akan pakai dekat Pak Azad step by step. Yang bag number 1. Bermula dengan shampoo mint kita ni. Okay, nampak? Saya letak cuma 2 hingga 3 pump. Ingatkan rambut palsu Pak Azad kata saya rambut betul. Lepas lah. Takkanlah Pak Azad pakai rambut palsu je. Kau ingat aku pondan? Ha? Nak pakai rambut-rambut palsu bagai? Kenapa macam Diva AA you cakap tu? Macam dia? Dia Diva AJ. Boy, baca komen boy. Mak Ayam, baca komen Mak Ayam. Tak nampak awal. Ha? Apa dia? Shampoo Antoni berapa kali seminggu? Macam Ira pakai 2 hari sekali. Sebab ni bukan shampoo biasa, shampoo terima. Tengok banyak buih dia nampak. Saya pakai sikit tadi. Barang tak dihantar lagi 2 hari tadi. Oh ya ke? Tak apa, besok sampai. Besok sampai 2 hingga 3 hari dia sampai. Don't worry, esok sampai. Ih, banyak buih nampak ha. Banyak buih. Nampak banyak buih. Nampak banyak buih. Rambut saya banyak buih. Okey, kena pakai. Ini memang khusus untuk rambut gugur, sister. Okay, set treatment Candita ni khusus untuk rambut gugur, rambut kelemomo. Baik, kau baca bismillah setiap baca selawat dan orang buat begitu. Ya, baca selawat insyaAllah ya. Kita ikhtiar insyaAllah dengan Candita ni menjadi penawar bagi segala masalah rambut korang. Okay. Pak Azad kurus tak sihat ke Pak Azad? Tak sihat. Pak Azad kurus tak sihat ke? Tengok baru lepas makan tadi 2 biji roti canai dia makan. Tak faham. Over ya. Saya buat sikit je. Dia lebih-lebih nampak. Dia lebih nampak. Nampak dia lebih. Eh, apa ni? Ya, sorry. Sorry. Allah, aku kena. Kalau sorry, pakai tangan. Kenapa bodoh tak sorry ni? Macam mana buih-buih macam tu, Kak Ira? Apa dia? Korang berpanjang macam mana nak bagi buih-buih macam tu? Sama juga. Saya pakai macam tu. Maksudnya, ambil tadi apa tu, shampoo tu. Ya ni, mungkin kena beli berbinatang ni. Tak yalah, kalau kat tangan. Senang, kau tidak. Yeah. Kebanyakan dia orang akan pakai shower. Tak? Ya, kalau sekali buka shower dia tak keluar macam ni. Dia keluar sekali bram. Sementara buih tu nak naik hilang. Ya, tapi better ambil ni sebelum masuk mandi bubur dulu. Zaza bubur di kedekas. Hai, dia ramai dah. Hello Saka. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. Allahu alazim. Aku tumbuk kan perempuan ni. Susah betul lah. Dah datang buat poin-poin rambut. Dia cuci dengan janggut. Tapi rambut you makin lembut ya. Kalau sembang tu tak payahlah tentu sekali dengan janggut. Kau ni kenapa? Tengok. Aduh, Sida. Mana Mak Mentual? Call Mak Mentual lah ni. Awak dia buat layak macam ni. Apa dia jadi macam ni? Okay. Okay, lepas tu boleh cuci lah. Dah berangin dah? Oh, ya, syok. Dia macam sejuk tu masuk dalam kepala. Macam pelik. Itu baru proses yang pertama. I see. I see. Taklah, saya sahaja je shampoo dah lama. Dah boleh cuci dah. You sebenarnya you nak cabut otak air kau. Apa niat you ni sebenarnya? Nak scroll balik tak jadi.
Aku tak tahu kesilapan apa aku buat dah yang boleh terjebak dekat seluar ni. Ai, dia main balik dah saka. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, kau pergi buang saka lah, senang kat rumah orang dia buka seluar macam ni. Ha. Ha. Eh, boleh herok tau dia herok macam ni. Okey dah. Telinga tak payahlah. Kenapa celaka sangat kau ni? Ya, tak payah cakap celaka kat bini tak, tau. Tak, Melaka yang cakap. Hai, kau jangan sentuh. Kau jangan sentuh. Dah pergi cuci. Eh, ada macam lagu rock tu. Jom. Ya, minum air. Jom, cuci tangan dulu. Nyesal pun ada tak datang seluruh. Oh, besok kita pergi grocery pun. Sebab tak jadi. Saya tak tahu saya dia pun cuci rambut. Dia cuci rambut ke dia dera saya tak tahu. Saya sibuk report lah lagi. Okay, sayang. Silakan pergi cuci. Dah boleh cuci. Good boy. Okay, korang yang kat sini boleh tengok. Sekarang ni saya tengah pakaikan dekat Pak Azad. Set untuk khusus untuk rambut gugur. Siapa rambut gugur, kelemomo. Siapa yang nak, Ira akan ni letak kat sini. Okay, boleh tengok kat bawah tu ya. Budak boleh pakai ke? Budak boleh. Budak ambil yang Amara pakai tu. Amara pakai set nombor sekejap. Amara anak saya dia pakai set nombor 100 dah sampai. Oh ya, yeah. Amara pakai set nombor 3. Saya naikkan eh. Amin. Oh bukan, set nombor 2. Kalau anak-anak boleh ambil set nombor 2. Yang tu serum kapsul khusus untuk anak-anak. Tapi untuk satu keluarga boleh ya. Okay. Sebab yang itu serum kapsul kita tu sangat-sangat bagus. Memang laku keras. Orang boleh berantam lah kalau habis tu kan. So memang laku keras lah kita punya. Saya masakkan dulu rambut. Baru yang tu pasal dah tak berbual. Boleh, boleh. Macam mana pun boleh. Cuma saya akan buat macam tu lah. Maksudnya, Ira akan ambil shampoo. Kalau Ira punya style, Ira ambil shampoo, kan? Lepas tu, Ira pakai dekat, Ira letak kat sini. Lepas tu, saya ambil air, saya letak kat sini. Letak air, ambil lagi air, letak lagi. Dia akan, buih tu akan banyak, semakin banyak, semakin banyak. Saya keliru nombor 1 dan nombor 2. Okay, nombor 1, you dapat 5 item. Yang itu, you dapat tonic. Alright, dapat tonic, dapat serum, dapat apa? Apa tu? Serum 2 botol, 5 item. Kalau yang nombor 2 tu dapat tonic tak ada, tapi dapat shampoo, dapat collagen dan dapat serum kapsul khusus buat anak-anak, ya. Dan untuk satu family juga, tapi dia tak ada tonic lah, bukan untuk rambut gugur, bukan khusus. Kalau khusus rambut gugur yang nombor 1, ya. Okay, dia dah sampai. Kita sambung. Okay, sekarang Pak Azad dah cuci rambut dia. Kita nak teruskan. Kita pakai dekat the next step. Step 2. Kita akan pakai collagen. Jadi, nampak macam mana anda rasa Encik lepas dah cuci Encik? Boleh terangkan tak? Rasa sejuk. Rasa apa lagi? Rasa sejuk. Yeah. Rasa sejuk dan rasa best lah kepala tu. Yes, yes. Tangan awak boleh melingkup daripada janggut saya ni. Okay. Jadi, okay. Step yang nombor 2 ni Ira tunjuk dekat you all bag nombor 1. Alright? Khusus untuk rambut gugur, rambut kelemomo, rambut rosak apa semualah. Itu. Dia ada 2 eh. Satu colour pink, satu colour orange. Jadi kalau sampai kat korang ada yang colour pink, ada colour orange. Okay? Tapi dia sama je. Cuma kita keluarkan 2 colour. Warna pink and colour orange. Bau dia sangat-sangat lah. Wangi. Okay. Jadi kalau rambut pendek tu ambil macam banyak macam ni pun dah cukup. Nah, macam ni kan. Okay, so Azad macam mana ada meet di KL? Hah? Siapa kat anda? Fabian. Rizky Fabian. Rizky Fabian. You dari mana? Kenapa nak jumpa dia? Famous ya Pak Azad ni? Okay, kita pakaikan dekat rambut. Kita layang-layang je kat Azad. Ada dua serum saja, serum kapsul saja tak? Ada. 2 botol 100 eh sekarang. Okey, dah pakai tu. Kalau rambut panjang, pakai dekat hujung rambut sahaja. Tunggu 5 minit macam tu eh. Sekarang berapa? Sekarang 11.57. Pak Azad boleh cuci dalam pukul 12. 12 lah. 12 boleh cuci. Saya letak kapsul serum dia sahaja ya. Sekarang ada, kalau beli satu RM79. You all beli 2 RM100 sahaja. Sebab Fabian tu nak ambil gambar dengan ini. Wow. Oh, peminat Pak Azad. Fabian. Okay, insyaAllah Fabian line. Ada masa nanti ada hari kita akan jumpa. Serum kapsul 2 botol 100 tu bag nombor berapa? Itu saya dah letak bag nombor 1 eh.
Okay, Ira boleh tak buat betul botol besar shampoo dengan collagen tu? Boleh, boleh. Kita on the way insyaAllah. Oh, ada? Botol besar ada? Tengah buat. Tengah buat? Uh-huh. Okay, serum capsule saja. Ambil yang set nombor 3 tu. Nombor 3. Done order. Terima kasih. Okay, siapa yang nak order, order sekarang sebelum dia kehabisan stok. Sebab kita tak banyak stok ni. Ya. Yeah. Okay. Kak Ira jual tak shampoo ni kat Singapura? Singapura tak ada lagi. Sekarang kita memfokus kat beg kuning TikTok sahaja. Ada tak set bajet? Set bajet ada RM50. Ada set bajet? Ada RM50 sahaja. Ambil shampoo dengan collagen. Saya naikkan lah. RM50 set bajet boleh ambil yang saya letak nombor 1 tu. RM50 sahaja. Kalau tak harga dia tu, kalau dua tu dalam RM90. Kak, saya lah yang Miss Universe 2020 yang pernah jumpa dengan Pak Zat dekat Era FM. Siapa? Nikot siapa? Fabian Lang. Oh, eh. Yang ini eh, yang baik dengan Gabriel. Oh, iya ke? Gabriel kan? Siapa nama dia? Gabriel Padan. Kan? Awak orang Sarawak eh? Angin hidup, angin gelaban. Ya ke? Hi Francisca, Francisca yang. Oh, Francisca Luho. Hi Francisca. Wah, kita ada Miss Universe kat sini lah. So, Francisca, you dah pakai dah Candita ni untuk memanjangkan rambut Francisca Peter. Yeah. Oh, kita ada ratu kat sini ya. Miss Universe masuk live kita. Eh, tengok. Memang best pakai Candita. Bukan Francisca Peter sayang. Best. Ini silap. Ini Sarah Martopo. Kak Ira. Kenapa dia kata memang best pakai Candita. Harapnya rambut. Boleh. Yeah. Kotak. Serum dah sampai. Untuk kulit kepala kering boleh. Kalau kulit kepala kering. Untuk yang tak ada kulit kepala pun boleh. Ya, boleh ambil serum capsule. Bagus gila. Serum capsule tu kalau anak-anak berkuping, baby kan. Kulit kepala berkuping bagus. Best. Kan? Pakai Candita, saya dicupa. Best. Ada full set tak untuk rambut gugur dan kulit kepala berminyak? Ambil set nombor 2 tu. Yang Ira pin tu, itu khusus untuk rambut gugur. Siapa lah ajak Kak Ira main clap-clap ni? Saya pergi aja. Okay, Kai Bahar. Bukan. Ya, Kai tu dia hilang. Wanginya. Wangi gila korang. Korang pakai set so, ni. So, bila boleh pergi cuci ni? Dah boleh lah. Tonic dulu ke, siram dulu ke pakai yang mana satu? Kalau ada serum capsule, pakailah serum capsule dulu. Aha. Lama tu set bajet tu pakai shampoo, macam ni proses dia sama. Kalau umpah dah set lagi bajet, umpah tak payah pakai apa? RM50 tu dah, you all carilah kat mana-mana harga set tu tak dapat yang treatment collagen pertama kat Malaysia. Satu shampoo saja pun harga RM70 lebih kan. 2 hari sekali pun boleh pakai. Si siapa beza serum capsule dengan botol serum? Serum capsule khusus untuk okay, anak-anak. Okey, serum capsule, dia serum capsule. Botol serum tu adalah capsule dalam botol lah. Ya. Yeah. Ha. Ada 30 capsule dalam dia. Okay. Ini yang you suka pakai kat anak-anak tu saya. Oh, yang macam wangi bulat-bulat tu. Ya. Yeah. Pak Azad makin kurut, makin segak. InsyaAllah. Tu minum bawa batok. Saya letak kat beg kuning. Pak Azad minum bawa batok. Set nombor 2 ada... Apa tu? Set nombor 2 apa? Pak Azad. Makin kurut berair memang. Wah, tak nak. Shampoo best tapi packaging tak open safe. Dapat shampoo dah tumpah ni. Allah, ya ke? Nanti saya akan update dekat HQ. Kita akan ni lah, membaik pulih. Acik nak jumpa Mak Azad. Kalau turun KL boleh ke? Acik nak jumpa mak saya. Acik, oh, famous mak awak. Acik nak jumpa mak saya. Acik nak offer mak saya kerja ke? Atau nak offer dia berlakon? Hello, Kak Ira. Shampoo dah sampai dah. Yeay. Waalaikumsalam. Wani Khairi? Ha? Ya. Wani Khairi. Ya, apa-apa Wani Khairi. Awak banyak sangat artis dalam ni. Mana? Ke fan club dia? Suka tengok kereta kau berdua dah jajak ambil je. Saya boleh cuci ke? Boleh, boleh. Silakan Pak Azad. Dah jadi peminat Mak Azad. Ya, betul. Mami ada peminat, dah Seth. Jadi peminat Mak Azad. Kita call Mami. Kita call. Rindulah pelakon lama. Ya, insyaAllah kami tengah proses nak berlakon lagi lah. Always set rambut gugur dah sampai. Yeay. Clap lah yang. Kita set saya pun dah sampai. Yeay. Boleh.
Shampoo selamat untuk pregnant, pregnant tak? Kami selamat. Dah pakai eh ni apa Zalika Dongpeng? Kami dah pakai rambut tumbuh elok, rambut koi dah duk neck tebal-tebal elok. Mohong ngah ai Zalika. Cheer cheer cheer. Pin pin pin. Pin atau kita bagi pin, lepas tu kita bagi satu. Cheer. Zalika, Zalika. Hisham Rose, Pak Azad. Hisham, apa cerita Hisham? Pak Azad. Azad kan ni, Nazrul PG. Ha? Shake your head, bro. I nak product you dah nak bawa masuk. Hoi, yo. Mana, mana, mana? Yang mana? Boleh, you boleh pergi apa eh? Pergi. Salam, Pak Azad. Papa nyemok, papa ye. Message, direct message. Boleh tak yang Brunei tadi? Siapa nama dia? Nak tanya, yang collagen okay. Tu shake, boleh shake. Kena kulit kepala ke atau pakai hujung-hujung rambut? Apa yang dia? Yang collagen tu? Kalau rambut panjang macam Ira, hujung-hujung. Ira pakai daripada tengah ni sampai hujung. Tunggu 5 hingga 10 minit macam Pak Azad. Kalau rambut, ni dah 10 minit. Kalau rambut pendek macam Pak Azad, lelaki, khususnya lelaki lah, kita pakai satu kepala, boleh tak ada masalah? Dan kena tunggu 5 hingga 10 minit. Kita apply macam mana you pakai, apa tu? Macam kita pakai conditioner. Betul-betul teracun dengan Ira. Belum habis satu set, terbukti memang rambut tak gugur dalam Ira. Masya Allah, subhanallah, alhamdulillah. Inshira, this is for you. Kan? Sebab tu saya kata Kenita ni pada... Wow, siapa dia? Sifa, Masya Allah, terima kasih semuanya yang dah share dengan saya. Ini untuk kau... Okay, dia kan kita ada dua jenis serum. Kalau masa rambut basah, bolehlah pakai serum kapsul dulu. Lepas tu pakai tonik dekat kulit kepala. Bila rambut dah kering, baru pakai serum yang botol. Tapi kalau tak ada serum kapsul, ambil set yang sekali dengan serum dua botol tu, hair perfume serum, boleh pakai serum tu selepas tonik. Jangan sayang. Daddy. Kenapa jahat dia? Okay, dia dah cuci. Sekarang kita nak buat step seterusnya. Wanginya. Okay. Seterusnya lepas dah pakai shampoo, kita pakai collagen. Lepas tu sekarang kita nak pakaikan Pak Azad tonic. Okay, sebab Pak Azad ada masalah roundabout kat belakang ni sangat besar, padang golf. Okay, sangat besar dekat belakang ni. Tapi sekarang kalau korang tengok, dah mula tumbuh rambut. Okay, dah mula tumbuh rambut. Jadi apa yang Ira buat? Okay, tengok rambut Pak Azad pun makin lebat, alhamdulillah. Jadi Ira akan pakai tonik. Selepas cuci adalah lebih baik kita pakai tonik masa rambut dia basah. Sebab waktu ini kita punya liang-liang pori kat kepala kita ni sedang terbuka elok. Jadi kita pakai tonik ni. Okay, kita spray dekat kulit kepala. Ada yang salah, dia pakai dekat rambut. Habis nak jadi cuci. Apa kalau buat kat rambut? Jadi korang kena spray dekat kulit kepala. Contoh kat depan ni saya tunjuk kan, kat belakang tak nampak. Contoh kat depan ni, tengok kulit kepala dia. Spray. Dekat kulit kepala saja ya. Wah sayang, ngantuk dah. Baby. Ngantuk dah. Ai. Tak, baru habis. Nak makan roti canai. Tak mau lah. Nampak. Aisyah. Lepas tu kita massage macam ni ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Okay, nanti dia akan meresap lah, masuk elok eh. Nanti dia akan, tonik kita ni ramai bagi feedback. Alhamdulillah boleh hilangkan sakit kepala, migraine. Kan, lepas tu dia menggalakkan pertumbuhan rambut baru. Nanti baby hair pun akan keluar mencanak-canak. Memang berkesan, saya berusia 21 tahun. Sebelum ni rambut banyak gugur, orang akan minta satu set rambut. Kurang gugur. Oh, yang mana? Dila. Memang berkesan Dila. Terima kasih Dila. And this is for you. Masa pakai tonik ni sebenarnya nak kena tunggu berapa minit tak sebelum pakai serum? Atau boleh pakai terus? Boleh pakai terus. Okey. Tengok rambut Pak Azad, rambut you tumbuh banyak dah tengok-tengok. Sebelum ni boleh nampak teruk lah dia punya kulit kepala. Lah bagus ha. Kak Ira, siap rambut you kenapa pakai berapa lama baru nampak keberkesanan? Dia depend sebab ada, sebab setiap orang lain-lain tak sama. Ada yang lepas 3 hari bagi feedback kat saya, ada selepas seminggu, ada selepas 2 minggu, depends. Tengok macam mana kekerapan kita pakai. Kan, cara kita pakai semua. Dah habis dah nak? Satu lagi. Itu bila dah, kita dah pakai tonik. Okay, lepas tu yang terakhir baru kita pakai hair perfume serum. Hair perfume serum ni kita bagi 2 botol tau. So dia pun tak payah pakai banyak. Macam dia rambut pendek ni. Rumah boleh beli satu set. Betul.
Pakai dua pump dah cukup. Ya, pakai satu set ni ibaratnya kita dah buat kat salon, kita beratur-atur kena bayar kan. Ini kita buat sendiri, mengeratkan lagi silaturahim kasih sayang cinta hati. Buat dekat suami, suami buat kat isteri, macam tu kan. Nanti lepas ni saya nak sopak azab pula lah buat kat saya nanti bila-bila dia, waktu dia cuti lah. Bila dia rajin kan. Tengok dia terus eh. Betapa tangkap surnya pakai Kandita terus boleh mendiamkan Pak Zat. Dia terus diam. Dia tak terkata kehebatan Kandita ni. Nampak? Kandita ni mampu mendiamkan mulut Pak Azad. Boleh behave dengan Pak Azad. Dahsyatnya Kandita ni. Dia melayan dah tu. Dia feel. Dia healing. Dia tengah healing. Dia ngantuk. Dah sayang lingkup. Okay. So, begitulah.